Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Vlog Kampung. Jom kita tengok fakta menarik mengenai negara Malaysia. Malaysia merupakan sebuah negara raja berperlembagaan terletak di Asia Tenggara, terdiri daripada 13 negeri dan 3 wilayah persekutuan dengan keluasan 329,847 km persegi. Malaysia terbahagi kepada dua kawasan yang mengapit Laut China Selatan, iaitu Semenanjung Malaysia dan Borneo Malaysia. Malaysia berkongsi sempadan darat dengan Thailand, Indonesia dan Brunei, dan juga sempadan laut dengan Singapura dan Filipina. Ibu negaranya Kuala Lumpur dan pusat pentadbiran bagi Kerajaan Persekutuan Putrajaya. Bahasa kebangsaan adalah bahasa Melayu, namun bahasa Inggeris turut diiktiraf. Kumpulan etnik pula terdiri daripada 68.8% Melayu dan Bumiputera, 22.56% Cina, 6.73% India dan 1.16% lain-lain. Pemerintahan di Malaysia, raja berperlembagaan elektif dan demokrasi berparlimen, iaitu Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah Perdana Menteri, Tun Dr. Mahathir Mohamad Ketua Hakim Negara, Tengku Maimun Tuan Yang di-Pertua Dewan Negara S.A. Witness Warren dan Yang di-Pertua Dewan Rakyat Muhammad Arif Mat Yusof. Populasi di Malaysia 32,700,000. KDNK. Anggaran bagi tahun 2019 adalah USD 1.068 trilion. Per kapita pula USD 32,500. Jadi, itulah sedikit sebanyak fakta mengenai negara Malaysia. Hingga jumpa dan jumpa lagi di lain video. Jangan lupa share dan subscribe. Terima kasih.